Sama ada ground latches dan juga horseback latches Kedua-duanya ada kelebihan Tetapi macam saya, saya dah buat dua-dua sekali Untuk ground latches, memang kita ada pengkhususan ha, Maknanya dia akan ada target di tanah dan sebagainya lah ha, Tu sepi, kebiasaannya Kebanyakan yang dah cuba ground Dia akan cuba pada horseback pula Sebab macam saya kata tadi Horseback archery adalah level yang tertinggi Dalam pemanah tradisional Di mana semua kemahiran, semua teknik Daripada ground tadi Dia akan bawa kepada kuda pula Dan dia akan tambah satu lagi teknik iaitu dia kena ada kemahiran berkuda. Jadi, kalau secara keseluruhan, pandangan untuk horseback archery lebih sukar berbanding yang ground. Tapi bergantung pada individu. Kalau memang dia dah jiwa memang tak ada masalah, anytime you ground dia boleh, horseback archery pun dia boleh. Cuma ada sikit perbezaan lah. Biasanya dari segi costing. Sebab ramai orang cakap berkuda ni mahal. Tapi dalam sukan-sukan sunnah ni, janganlah fikir sangat tentang kos. Kalau kita nak cerita terror tak terror ni, sebenarnya bukan melibatkan dia ground ataupun kuda. Yang penting istiqomah dia berapa banyak dia berlatihan berapa kerap dia konsisten dalam teknik dia kadang-kadang ada je orang yang memang berbuka mahiran daripada ground dia boleh pergi horseback daripada horseback dia boleh turun ground tak ada masalah yang penting kena konsisten dalam latihan biasanya kalau kita sebut tentang panahan ground ni memang banyak kedudukan yang unik Biasanya berdiri, duduk, baring, menyarap pun ada. Ha, tapi ada satu teknik yang dipanggil jamparingan ni di Indonesia. Di mana mereka akan memanah secara duduk. Duduknya bersila siap. Ha, tapi targetnya di depan. Cumanya kaedah-kaedah sama ada berdiri, duduk, ataupun sebagainya disebutkan sebagai panas tradisional yang penting teknik dia masih sama memang ada kelebihan dan kekurangan masing-masing tapi sebenarnya kalau nak ikutkan kesukaran tu sama ada kita nak menguasai mana satu sebab ada setengah golongan dia akan menguasai satu satu part saja sama ada dia nak berdiri diri saja ataupun dia nak konsisten pada duduk ataupun dia nak konsisten pada baring sebab uniknya panah tradisional ni bukan bergantung pada teknik saja tetapi pada kemahiran dia sama ada dia boleh berdiri dia shoot cantik dia boleh duduk pun dia shoot cantik bahkan jangan kata baring terlentang pun boleh shoot tapi yang penting anak panah kena sasaran baik bila kita cerita tentang jarak dalam panahan okay? especially dalam panahan tradisional normalnya dulu dia tak ada satu jarak yang tetap ha, tapi kebanyakan negeri ataupun negara-negara dia -negara dah tetapkan satu jarak normal di Malaysia jarak yang biasa dalam pertandingan ha, ataupun dalam latihan biasanya antara 5 meter sampai ke 150 meter ha, itu dalam tradisional even ada di luar negara kita sebut sebagai flat shooting flat shooting ni kita akan hantar nak-nak paling jauh Sehingga kan, di Malaysia, rekod terkini 350 meter anak panah telah dihantarkan dalam kategori flight shooting. So, Sebenarnya dalam tradisional, tadi setelah distance, yang penting kita berjaya menguasai anak panah ke depan.